Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat sejahtera. Tachahau. Malaysia merupakan negara yang unik, terdiri daripada berbagai kaum dan bangsa. Melayu, Cina, India dan lain-lain ini. Kini kita berdepan dengan keberatan hidup akibat daripada kenaikan harga barang dan kos hidup. Ajaran Islam yang sebenar memberi penekanan terhadap keamanan dan keadilan. Apabila ia dapat dilaksanakan, masyarakat akan terhindar daripada rasuah, salah guna kuasa, penyelewengan dan juga jenayah. Islam bersifat melindungi dan tidak berkompromi dalam hal yang berkaitan dengan kezaliman. Akhirnya, masyarakat akan mendapat satu kemewahan bersama. Saya, Suhaizan bin Kaya, bersama dengan seluruh jawatankuasa Pemuda PAS Malaysia, ucapkan selamat tahun baru kepada teman-teman kaum Tionghoa. Singlen Kuai Le, Kong Yi Pa Chai. Terima kasih. See you soon.